Dalam surah Yasin Allah kata apa? Waja'a. Nah, surah Yasin, sambung sikit. Oh, sekarang baca surah Kahfi pula. Tinggal Yasin, lupa Yasin. Waja'a min aqsal madinati rajulun yas'a. Betul tak? Telah datang seorang lelaki min aqsal madinah, daripada hujung kota, dan datang pula dalam keadaan yas'a, bersegera. Allah tak kata penduduk yang kafir datang pada lelaki tu. Tak, lelaki tu datang. Itulah dakwah. Dakwah kena pergi, dakwah kena cari. Kalau tunggu orang datang, bukan dakwah. Itu dia panggil apa? Penceramah jemputan. Penceramah jemputan. Bila jemput, baru datang. Tak jemput, saya bercuti. Itu bukan pendakwah. Nampak tak? Kita baca Yasin, Allah cerita pasal lelaki berdakwah. Risikonya apa? Risiko apa? Penduduk negeri tu semua kafir, dan dia lelaki seorang je. Tak ada NGO, tak ada kerajaan, tak ada dana, seorang. Risikonya apa? Kena bunuh, betul tak? Kalau tak kena bunuh pun mati juga, betul tak? Ada tak yang tak kena bunuh dan tak mati sampai bila-bila? Tak ada. Mati itu bukan kerja kamu, bukan urusan kamu. Kerja kamu ialah pergi berdakwah. Dan akhirnya mati tak lelaki itu? Mati kan? Lepas mati, ke mana? Lepas tu ke mana lelaki itu? Allah kata apa? Waqila dukhulil jannah, masuk syurga. Ya Allah, mati untuk masuk syurga, berbaloi tak? Sebab tu lelaki tu bila mati, dia seronok tak? Atau dia sedih? Sedih. Ya laita qaumi ya'lamun, alangkah baiknya kalau kaum aku yang bunuh aku tahu. Tahu apa dia? Aku sangat seronok. Apa dia? Bima ghafarali, dengan sebab aku dibunuh, sebab aku nak sampaikan dakwah, Allah ampunkan dosa aku. Wa ja'alani minal, Allah jadikan aku daripada orang yang mulia, mati mulia. Oh, itu pendakwah. Okey, saya nak sebut sikit ya. Lepas Mas'ab bin Umair berdakwah di kebun, tengah-tengah dia berdakwah, dia dengar siapa tadi? As'ad bin Zurarah. Kemudian dua pembesar Ansar, iaitu Sa'ad bin Mu'az dan Usaid bin Khudair, dapat tahu bahawa Mas'ab bin Umair dengan As'ad bin Zurarah sedang berdakwah di kebun. Dan ini dua pemimpin Madinah, pemimpin Ansar, dan masih kafir ketika itu. Bila dengar je, ketua nama dia Sa'ad bin Mu'az, dia kata kepada Usaid bin Khudair, kamu pergi halang dua orang ni, bagi tahu mereka berhenti sekarang, kalau tak mati. Jadi Usaid bin Khudair pergi ke kebun, bagi tahu kepada Mas'ab bin Umair dengan As'ab bin Zurarah, kalau kamu sayangkan nyawa kamu, berhenti berdakwah sekarang. Berambus, bahasa kita kasar, berambus. Kalau sayang pada nyawa, berhenti. Tengok ancaman, ancaman kan. Tapi apa kata Mas'ab bin Umair? Kata Mas'ab bin Umair, awak terjelis, awak tersema. Boleh tak tengok bahasa pendakwah ni? Dia tak pernah kecewa, tak pernah putus asa, tapi bahasanya cukup lembut. Awak terjelis, tersema. Mas'ab bin Umair kata pada Usaid bin Khudair, yang asalnya datang nak menghalang dia daripada berdakwah, tapi dia kata, boleh tak kamu duduk sekejap, dengar. Kalau kamu setuju, terima. Kalau tak setuju, aku jalan. Tengok. Nampak tak? Kenapa tu? Dia nak juga Usaid bin Khudair dengar. Kenapa? Sebab yang dia nak cakap ialah kalamullah. Kamu kena dengar juga. Ini bukan kata-kata aku. Dia tahu sebab kalamullah ada mukjizat. Kalau dengar, mungkin boleh tersentuh dan berubah. Boleh tak dengar sekejap? Kalau kamu setuju, setuju. Kalau tak, aku jalan. Makna pendakwah kena fikir, kena cari peluang supaya orang tu dengar juga Al-Quran. Lalu pun dia baca surah Az-Zukhruf. Dengar je Al-Quran, apa kata Usaid bin Khudair. Masa Mas'ab bin Umair baca pun, mereka dah perasan muka Usaid bin Khudair dah berubah dah. Dia kata apa? Wallahi la'arafna fi wajhi Islam. Kami nampak muka dia dah macam nak masuk Islam.
Subhanallah, hanya dengan apa? Quran. Tak ada tazkirah panjang, tak ada tazkirah pendek, tak ada forum, tak ada. Hanya baca ayat Quran. Ini yang saya baca ni, tajuk dia beda. Ad-da'wah bitilawatil Quran. Dakwah dengan baca, bukan huraian. Sebab apa? Kesan Al-Quran. Tapi untuk orang Arab lah. Jangan pula kita jumpa Melayu, baca je. Dia pun tak faham, kita pun. Kemudian sekelip mata je, kata Usaid bin Khudair, ma ahsanu hazal kalam wa ma ajmalahu. Alangkah indahnya kata ini dan alangkah cantiknya kata ini. Tengok, berubah. Mula-mula datang nak apa tadi? Nak halang, nak sekat. Tak berapa minit je, dengar je ayat Quran, terus bertukar. Huh, hebatnya kata-kata ni. Indahnya kata-kata ini. Sebab dia kata-kata siapa? Allah. Lepas tu, apa kata dia? Kaifa tasna'un, kata Usaid bin Khudair, bagaimana kamu buat? Kaifa tasna'un iza aratum antadkhulu fi hadzal din. Usaid bin Khudair tanya Mas'ab bin Umair, kalau kamu nak masuk agama ni, apa yang kamu buat? Kata Mas'ab bin Umair, kami dulu masa-masa Islam, kami bersihkan badan kami, kami mandi, kami bersihkan pakaian, kami mengucap dua kalimah syahadat, kami solat. Lepas tu je, Usaid bin Khudair terus mandi, bersihkan badan, mengucap dua kalimah syahadat, solat dua rakaat, masuk Islam. Berapa minit? Tak sampai 10 minit. Kesan apa dia? Al-Quran. Ada ceramah. Ada kuliah gede. Tak ada. Tengok kekuatan Al-Quran. Bukan saya nak kata tak payah buat kuliah gede, tak. Saya nak beritahu kadang-kadang dakwah ni hanya baca ayat Quran boleh terkesan. Tapi bagi kita orang Melayu, kita baca kadang-kadang satu ayat kita terjemah, kadang-kadang boleh terkesan. Dan kita pun biasa dengar, saya pun biasa dengar. Dia kata punca saya masuk Islam sebab saya baca Quran terjemahan. Pernah dengar tak? Pernah. Baca Quran terjemahan. Ustaz pula kata jangan baca Quran terjemah, salah faham. Sampai tak faham. Betul tak? Berapa ramai yang masuk Islam sebab baca Quran? Kalau salah faham, macam mana dia boleh masuk Islam? Betul tak? Maknanya ada sebagai terjemah, boleh difahami.